السلام عليكم. آية كسب له. صراء الصاف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين Ayat yang ke-10 ni Dia memang ada hubungan rapat dengan, dengan ayat yang kedua. Iaitu jihad <coughs> membela agama dengan cara berperang di jalan jala Allah. Berjuang <coughs> begitu luas maknanya dan makna perjuangan itu adalah kehidupan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bermula daripada kehidupan Nabi mula-mula menjadi Nabi sehinggalah wafatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi semua kehidupan Nabi itu adalah perjuangan. Cuma peperangan yang nama kedua bagi jihad adalah qital qital adalah merupakan kemuncak bagi jihad. Qital makna peperangan. Dia kemuncak bagi jihad. Ataupun cabang yang tertinggi dalam jihad. Sebab itulah lafaz jihad ni kadang-kadang diterjemah dengan kemuncak. iaitu peperangan. Dan kadang-kadang jihad diterjemah dengan ibtida'. Permulaan. Oleh kerana itulah lafaz jihad yang kita terjemah perjuangan mujahid yang kita terjemah pejuang dia ada permulaan dia ada kemuncak tidak selalu jihad dengan makna peperangan tidak selalu jihad dengan makna peperangan bahkan jihad apabila tahap kemuncak baru dinamakan jihad ketika itu berperang dengan kafir. Dan nama kedua bagi uh, jihad kemuncak adalah kita. Kita mana apa Mana berjuang <coughs> bersusah payah demi kerana Allah. Demi kerana untuk menegakkan wahyu Allah. Maka sesorang itu tentu sekali bersusah payah untuk memahaminya untuk menghayati maknanya untuk menyebarkannya untuk mewujudkan penghayatan secara amali dalam masyarakat lebih-lebih lagi kalaulah masyarakat itu di segi kepercayaan, di segi amalan bertentangan dengan wahyu maka ketika itu dapatlah kita dapatlah kita fahami jihad bermula daripada tidak dipersetujui oleh golongan lain maka seseorang itu perlu berjuang dengan cara istiqamah mempelajari agama yang tidak dipersetujui oleh segolongan yang lain mereka tak bersetuju mungkin kerana mereka sudah ada fahamat yang bertentangan dengan wahyu seperti tajuk-tajuk keimanan, tajuk-tajuk kepercayaan. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam apa yang nabi temui semasa uh, menjalankan tugas kenabian ialah nabi ditentang atas tajuk kepercayaan. Belum semayang lagi. Belum rukun Islam lagi. Hanya laungan tauhid sudah ditentang. Sudah dibuang nabi daripada masyarakat Mekah. Sudah dituduh nabi dengan tuduhan-tuduhan liar yang tidak ada pun pada nabi sifat-sifat yang dituduh itu. Tapi nabi menerimanya. Jadi penerimaan dan kesanggupan nabi namanya jihad. Namanya jihad. Dan perkara itu makin lama makin besar. Apabila perkembangan agama makin merebak, maka musuh makin ramai. Dulu orang tahu Nabi ini tak suka dengan orang lain masa duduk kalangan Quraish. Orang luar-luar tak tahu. Masa musim haji orang luar pun mari. Sudah tersebar bunyi khabar ada orang mengaku Nabi baru. Masa buat haji, haji-haji zaman dahulu, yang mereka buat. Jadi kabilah-kabilah datang pada musim haji, maka dapat tengok dengan dekat Nabi kita ni di di pulau ataupun uh, dikecam oleh masyarakat Mekah. Jadi musuh hakim bertambah. Apabila berhijrah ke Madinah, musuh lagi bertambah. Dulu Quraisy saja apabila Madinah menjadi tempat Islam, Yahudi pun jadi musuh. Nasara duk najran dekat Yaman sana tu jadi musuh. Mari berdebat dengan Nabi. Seperti mana apa yang Allah ceritakan dalam surah Ali Imran. Jadi musuh telah menjadi ramai. Musuh asal di Mekah pun musuh Nabi, kabilah-kabilah sekitar pun musuh Nabi. Apabila berhijrah ke Madinah, Yahudi Madinah pun jadi musuh Nabi. Najran Nasara. Duk jauh ya oh, dengan Nabi datang berdebat dengan Nabi munafik orang Madinah sendiri musuh dalam selimut pun jadi musuh Nabi jadi makin lama makin ramai makin lama makin ramai tapi Nabi kita SAW dapat menghadapinya dengan tenang dengan baik jadi kesimpulan jihad perjuangan terjemahan yang paling tepat adalah kehidupan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kemuncaknya Nabi kita diberi keizinan untuk memerangi kerana mereka dizalimi. Iaitu setelah turunnya ayat dalam surah Haji, "Udhina lil ladzina yuqatalu nabi annahum zulimu." Diberi keizinan kepada orang-orang Madinah yang diperangi. Yang diperangi. Siapa mulakan perang? Nabi kata, musyrikin mula perang dimulakan perang bi zulimu dengan sebab orang Islam Madinah dizalimi mereka dizalimi kerana mereka dihimpit hingga berhijrah ke Madinah bukan saja berhijrah tinggalkan kampung halaman dengan cara terpaksa diperangi pula mereka itu maka setelah dua ini berlaku Allah memberi keizinan kepada para sahabat umat Islam semua untuk mempertahankan kedaulatan Islam lalu berlakulah peperangan Badar kemudian berlaku peperangan Uhud jadi peperangan demi peperangan ini adalah kemuncak jihad yang selama ni uh, berjuang kerana ditentang tapi tak tak sampai kepada terancam nyawa hanya meruah saja orang kata tu orang kata ni ni pengikut Muhammad ni suami orang-orang sesat ni pengikut Muhammad ni telah murtad tak suka orang Mekah. Jadi suatu benda yang mereka rasai terasing dari kalangan masyarakat. Dirasai oleh Nabi dan para sahabat baginda yang sedikit. Jumlahnya sangat kerdil. Itu pun jihad. Sebab itulah Allah Ta'ala apabila dia puji satu orang hamba yang berjuang. Di antara yang Allah sebut dalam surah Al-Ma'idah. Mereka itu la yakhafuna lawmata la'im. Mereka tak takut pun celaan siapa-siapa yang mencela. Ini tahap pertama. Dia apabila dia menjalankan tugas sebagai nabi dan sahabat menjalankan tugas sebagai pengikut, siapa nak kata apa yang nak dia nak kata, mereka tak takut laumatal laim, celaan orang yang mencela. Ini perjuangan. Setelah perkara ini lulus, berjaya, maka kehidupan mereka diganggu sehingga berhijrah ke Habsyah dan ke tempat-tempat lain. Pencarian mereka juga terganggu. Keluarga mereka juga terganggu. Sampai dihimpit kehidupan mereka sehingga Allah Ta'ala arahkan Nabi supaya berhijrah saja ke Madinah. Tinggallah kapung halamum. Nabi keluar, hijrah ke Madinah, sahabat-sahabat ikut. Sehingga mereka diganggu walaupun jauh daripada Mekah sana, didatangi untuk berperang. Jadi ini semua merupakan cara ya Allah Taala ajar kita makna jihad. Oleh kerana itu jangan kita terjemah jihad terus dengan makna kita. Sebab itulah ayat-ayat makiyah seperti dalam surah Furqan Allah beritahu wajahiduhum bihi jihadan kabira wajahiduhum wahai Muhammad kamu hendaklah berjuang memerangi mereka musyrikin bihi dengan al-Quran jihad dan besar jihad yang besar. ayat tu ayat makai, makiyah. ayat yang turun sebelum peperangan ayat yang yang turun sebelum hijrah jadi jumhur ulama tafsir menterjemahkan ayat ni dengan makna jihad makki jihad semasa duduk di Mekah iaitu menyebarkan wahyu al-Quran dengan sungguh-sungguh sebagai satu perjuangan yang besar supaya Manusia yang tak suka wahyu ni Dengar Dia nak kata apa, kata Dia nak buat macam mana, buat Tapi Sebar kalah dia Jadi ayat yang Allah Ta'ala beritahu tentang uh, Jihad semasa di Mekah Ia bukan peperangan Ia adalah penyebaran wahyu Dan ayat yang kita akan baca ni Pun dua Satu ayat yang pertama ni Ya ayuhalladzina amanu hal adullukum Ayat 10 ni ada hubungan rapat dengan ayat yang kedua makna perang. Kemudian ayat yang kita akan baca ya ayyuhallazina amanu kunu ansarullah. Pembantu agama bukan makna perang. Sebagian besar ulama tafsir kata pembantu agama adalah terus menyebarkan wahyu. Seperti mana kamu sedang berusaha dengan gigih untuk dapat beramal dengan wahyu Allah. Walaupun kamu dikata, walaupun kamu dihalang, kamu hendaklah terus menyebarkannya kepada golongan yang tak mau Dan terus istiqamah melakukannya walaupun kamu dihalang. Dua perkara. Menyebarkannya kepada orang yang tak mau Jangan berhenti. Dan terus melakukan arahan wahyu walaupun ditentang. Mana yang kita sedang buat ni istiqamah. Bukan sedang istiqamah, yang kita sedang buat ni kena sebarkan Sembarkan kepada orang tak suka. Jadi ayat 10 jihad peperangan ayat akhir jihad menyebarkan agama. Semoga Allah bagi faham pada kita. Jadi oleh kerana ayat ni ada hubungan kait dengan ayat yang kedua itu ayat yang mana asalnya orang Islam minta supaya diberi satu amalan yang terbaik mereka nak buat. Alangkahnya, alangkah baiknya sekiranya kami dapat tahu amalan yang terbaik yang Allah suka apabila seorang hamba tu buat, kami nak buat juga. Kemudian Allah turunkan ayat yang memberitahu amalan terbaik itu ialah jihad. Sehingga perkara itu Uh, di, difahami dengan baik oleh para sahabat bahawasanya yang dikenaki jahat itu kemuncak, iaitu peperangan itu paling baik sehingga manusia sedar Allah nak daripada hamba mengorbankan yang dia paling sayang daripada hamba miliki hamba miliki marwah hamba memiliki harta hamba memiliki uh, kemampuan kebolehan tapi dalam banyak-banyak yang dimiliki oleh hamba Yang paling dia sayang nyawa Jadi jihad adalah merupakan Perkara yang dituntut oleh Allah Supaya serahkan kepada agama Allah Yang kamu paling sayang Iaitu nyawa kamu tapi pada masa turunnya jihad dengan mana kital, ada sebahagian daripada mereka teraga agak untuk meneruskan yang mana sebahagian ulama tafsir kata perkara ini berlaku semasa perang Uhud semasa perang Uhud dalam keadaan nak berlaku perang Uhud ayat ini diturunkan jadi Uhud adalah contoh uh, sebahagian daripada mereka yang selama ini minta daripada Allah supaya Allah bagi kepada dia satu ilmu yang memberi maklumat amalan yang paling yang Allah sayang supaya mereka dapat buat Apabila, apabila disyariatkan peperangan Ada di antara mereka Bukan ramai Teragak-agak nak melakukannya Kerana Tajuk Yang Allah suka di kalangan amalan itu Adalah mempertaruhkan nyawa Kena pergi ke medan Nyawa kamu 50-50 Selama ni Harta di, Diminta supaya dikorbankan Selama ni uh, masa selama ni marwah akan dicalarkan oleh mereka yang menentang itu semua kamu sanggup buat dan kamu telah buat tapi yang ni nyawa kamu yang kamu sangat sayang kamu hendaklah pertaruhkan untuk agama Apabila turunnya ayat jihad dengan makna kital, sebahagian kecil di kalangan mereka teragak-agak. Bukan main-main. Kita fikirlah. Nyawa Kita duduk nak buat rancangan tu Rancangan ni tiba-tiba Nyawa -tiba, kita di tanduk Nak buat ke tak buat ni Nak buat ke tak buat ni Sebab silap Masyahid ya Allah jadi Allah tegur, Allah beritahu ya ayyuhallazina amanu limataqulu. Ayat yang ke-10 pula, setelah kamu tahu amalan yang paling Allah kasih adalah jihad makna kita, Maka ayat ini kata Ya ayuhal ladina aman Wahai beriman Hal adullukum ala tijarah Sukakah aku nak tunjukkan kepada kamu Akan suatu peniaga Sukakah Aku nak tunjukkan kepada kamu Suatu peniaga Mana perjuangan agama Seumpama perniagaan buat sesuatu untuk untung. Perniagaan-perniagaan ini buat sesuatu pertukaran untuk untung. Beli kemudian jual balik. Susah payah mencari barang dan jual untuk untung. Namanya tijarah. Jadi dalam tijarah ni dia ada dua. Satu kena beli. Yang kedua kena jual. Jadi ada kala kita kena beli untuk jadikan modal ada kalau kita jual apa yang kita beli untuk dapat untung. Jadi, dua ni kita panggil tijarah. Jadi, jihad atau peperangan ataupun membela agama Allah takbirkan dengan nama tijarah. Yakni bersusah payah di dunia akan memberi keuntungan dunia akhirat, bukan dunia bukan akhirat saja. Jadi, bersusah payah di dunia untuk keuntungan dunia akhirat maka namanya tijarah seperti mana perniagaan kita namakan hijrah begitu juga perjuangan yang menuntut kita ni melakukan sesuatu yang susah kita akan mengalami kepayahan kita dituntut supaya buat kerana akan diberi keuntungan keuntungan hakiki di dunia ini lebih-lebih lagi di akhirat nanti jadi sukakah aku nak tunjukkan kepada kamu suatu perniagaan ada padanya susah payah, tapi ada keuntungan. Dan keuntungan yang Allah bagi kepada kamu, pertamanya ialah tunjiku min azabin alim. Perniagaan itu akan menyelamatkan kamu daripada azab yang sangat pedih. Sepenting-penting keuntungan kepada orang berjuang, ialah selamat daripada azab yang pedih. Itu azab akhirat Ambillah kesusahan ini Ambillah perjuangan ini Kerana sebesar-besar keuntungan Selamat daripada azab yang pedih Tak masuk neraka Cuma oleh kerana perniagaan yang Allah nak beritahu pada kita ni Dia bukan mudah Dipilih lafaz adullukum Sukakah aku nak tunjukkan Kalau tak ditunjuk kamu tak nampak Jadi kalimah adullu Bermakna sesuatu yang akan ditunjukkan itu Bukan mudah untuk difahami Bukan mudah nampak Perkara mudah nampak tak perlu tunjuk Perkara payah nampak Kena tunjuk Mari saya nak tunjuk Maknanya apabila ada lafaz adullu Nak tunjuk mana bukan mudah tak berpada dengan iklan kena bawa dan tunjuk jadi ulama tafsir kata lafaz yang Allah guna dalam ayat ni adullu maknanya aku nak tunjuk adullukum nak tunjukkan kepada kamu bermakna sesuatu yang nak ditunjukkan oleh Allah dia tak akan dapat datang dengan mudah jadi tijarah yang ada dalam ayat ni suatu bentuk tijarah bentuk perniagaan yang bukan mudah untuk difahami perlu dihuraikan Cuma perniagaan ini yang merupakan perjuangan agama faedah yang paling besar ialah tunjikum min azabil alim tunjikum fa'il bagi tunji perniagaan yang dikenaki dengan perniagaan ini adalah jihad dia akan menyelamatkan kamu daripada azab yang pedih apa dia perniagaan Allah datangkan dengan jumlah khabari tapi makna insya'i Allah datangkan dengan jumlah khabari pemberitahuan berita biasa tapi makna berita ni adalah arahan insya'i mana arahan tu'minu nabilahi wa rasulihi yakni kamu beriman kepada Allah dan rasulnya percaya sungguh-sungguh kepada Allah dan rasulnya yang kedua, watujahiduna fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum dan kamu berjuang di medan di jalan Allah dengan harta benda kamu dan jiwa raga kamu. Inilah tijar. Asalnya makna gini. Aminu billahi wa rasulih, berimanlah ha olehmu sungguh-sungguh kepada Allah dan rasul Makna sebut dua rukun iman bukan makna dua. Merangkumi semua. Dia tajuk iman ni tidak boleh ambil separuh-separuh. Tak jadi. Sekalipun Allah kata beriman kepada Allah. Tetap memberi makna rukun iman yang nak. Kalau Allah beritahu pada ayat lain. Bilahi wal yawmil akhir. Beriman kepada Allah dan hari akhirat. Juga makna rukun iman yang nak. Kadang-kadang Allah beritahu seperti ayat ni. Tu'minu nabilahi wa rasulihi Beriman kepada Allah dan Rasul Juga memberi makna Rukun iman yang enak Jangan sekali-kali ada dalam kepala kita ha, ah, Cukup dua ni Lain-lain tak apa semula-semula Tidak Iman ni bukan jenis tu Menerima semua sekali Walaupun lafaz yang diucap pada masa mula masuk Islam Ashadu an la ilaha illallah Wa ashadu anna muhammadan rasulullah Walaupun dua lafaz ni memberi makna segala yang didatangkan oleh Nabi daripada Allah semua sekali kena terima kalau tidak hari pertama tak masuk Islam walaupun mengucap beribu kali kerana maksud daripada dua syahadah adalah rukun iman tak boleh kata hari ini saya nak mengucap sekadar dua ni sajalah takdir-takdir semula-semula tidak iman adalah aman tu dengan segala-gala yang didatangkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bima huwa amantu billah kama huwa bi asma'ihi wa sifatihi, wa qabiltu jami'a ahkamihi. Aku beriman kepada Allah dengan nama-namanya yang sempurna, dengan sifat-sifatnya yang sempurna dan aku sanggup menerima segala apa yang didatangkan oleh Nabi daripada Allah. Itu adalah kalimah iman yang sangat ringkas. Jadi sini makna beriman kepada Allah dan Rasul yakni rukun iman. Hari pertama orang mengucap sekadar dia boleh menerima apa yang dia ucap ni dalam Islam semua sekali saya percaya. Apa benda? Nanti ni saya nak belajarlah. Mana semua sekali apa yang didatangkan oleh Allah kepada nabi kepada Rasulullah supaya kami percaya, kami nak percaya semua. Kami akan percaya semua. Kami percaya semua Barulah iman dia itu sah Cuma jumlah ini jumlah khabariah Nak beritahu perkara ini adalah penting Berada sentiasa dalam diri Amalan ini amalan tetap Iman ini adalah amalan tetap Yang kena sentiasa ada jadi asal makna aminu billahi wa rasulihi berimanlah olehmu semua kepada Allah dan Rasul dan rukun iman. Begitu juga ayat ni waktu Jumlah khabariyah bermakna insya'iyah. Ia ni jahidu fi sabilillah. Hendaklah kamu terus berjuang di jalan Allah. Dengan guna harta benda kamu sendiri dan jiwa raga kamu. Kenapa dia dua? Kerana kadang-kadang badan tak mampu pergi, harta boleh kita infakkan tetap dikira jihad tapi separuh kadang-kadang badan sanggup pergi tapi satu benda pun tak mampu nak bawa kerana tidak ada harta pun juga dikira jihad separuh dan ini berlaku di zaman nabi dulu satu orang tu dia ada tubuh saja kuda tidak ada pedang tidak ada baju besi tidak ada jadi untuk supaya melengkapkan sebagai mujahid badan dia sudah sedia harta dan keperluan dan kelengkapan sahabat lain yang bantu yang uzur tak boleh pergi duit dan harta ada bagi kepada yang gagah tapi harta tidak ada jadi gabungan tu jadi lengkap mana separuh pun jadi harta saja pun jadi badan saja pun jadi tapi lengkapnya bi amwalikum wa anfusikum dengan harta benda kamu campur dengan jiwa raga kamu sendiri Itulah dia tijarah, itulah dia perniagaan. Jadi peniaga ini nama bagi ketaatan yang sempurna. Iman dan juga jihad. Kena lengkapkan. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ta ya demikian. Iman dan jihad itu khairul lakum, terbaik bagi kamu. Kita tak akan terjemah khairun dengan mana akhyaru. Lebih baik. Kita terjemah sebagai isim terbaik. Sebab khairun di sini mukabil dia syarrun. Mukabil dia syarrun. Bukan lebih baik. Walaupun di segi terjemahan isim tafdil tapi makna isim sahaja. Mana terbaik bagi kamu Ya demikian iman dan jihad itu Terbaik bagi kamu Seperti mana kamu minta Sekiranya kami dapat tahu Amalan yang terbaik kami tetap akan melakukannya. Lalu Allah syariatkan jihad. Jadi jihad itu adalah pelengkap bagi yang terbaik dalam agama. Setelah kita tahu, kita semua kena ada azam. Supaya dapat lakukan yang terbaik ini sebelum mengada Allah SWT. Sebab agama ni bukan nak dengar-dengar. Kita nak praktik. Kita nak praktik. Jadi apa yang kita mampu, sudah diberitahu oleh Allah. Jihad dengan mana sebar wahyu Dalam apa saja suasana Dikira jihad Ibtidaian, permulaan Dan kalaulah ada rezeki Di mana khalifah Islam Sudah dapat menyusul Strategi yang baik Maka peperangan dengan orang kafir akan berlaku Maka jihad dengan mana kita juga kita akan bersedia Tanpa mereka tak boleh Tanpa uh, syarat khalifah tak boleh Sebab tidak boleh begitu Nabi SAW bersabda dalam sebuah hadis sahih Jihad tetap kekal Tidak boleh dimansuhkan sampai kiamat Tapi ma'akul li'imami Jihad dengan mana kita Bersama dengan khalifah Ada khalifah adalah jihad dengan mana kita Tidak boleh kita kampung kita ni Pakat duk jihad Keluar alat senjata untuk berperang Khalifah tidak ada tidak. Itu bukan cara Bukan cara Islam jadi jihad dengan mana kita Dia ada waktu dia Mungkin hari ini tak nampak apa lagi Tapi dia ada waktu dia Yang kita semua boleh buat Jihad dengan mana menyebarkan wahyu Jihad dengan mana istiqamah dalam penghayatan wahyu Seperti mana jihad yang diberitahu uh, oleh Allah Tentang ayat-ayat makiyah Jadi zalikum khairul lakum Yang demikian iman dan jihad terbaik bagi kamu Seandainya kamu salah seorang yang dipilih untuk diberi nikmat ini, bertuahlah. In kuntum ta'lamu, sekiranya kamu dapat tahu ini adalah terbaik, kamu tidak akan lepaskan peluang ini sebelum mengada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita kena sahutlah insya-Allah. Orang yang berjuang dia akan dapat kemanisan. Dia telah melakukan yang terbaik. Jadi apabila dapat melaku, melakukan yang terbaik Orang tu dikira amat baik Dapat buat yang terbaik ni Dia kira orang amat baik Mana-mana negara pun jika, jika dia, dia, dia nak bagi pingat Mesti rakyat tu buat yang terbaik Berbanding rakyat lain-lain Maka -lain. dia bagi pingat Betul tak Tuan-Tuan yang buat? Yang boleh mengharumkan negara terbaik di kalangan rakyat-rakyat yang lain paulah diberi pingat makna menggambarkan dia ni uh, rakyat yang memberi jasa besar bagi negara itu yang boleh mengharumkan negara itu ke persada dunia maka dia diberi pingat umat manusia yang dapat melakukan yang terbaik di sisi Allah Allah akan bagi pingat kalau Allah kada Allah kada jadi kalaulah kita hidup di dunia ni hanya sekali ni saja, maka kalau nak buat yang terbaik, buatlah. Kalau tidak, jadi orang baik-baik biasa. Jadi ayat ni sebenarnya tahrir satu dorongan kepada uh, kita semua supaya uh, diberi oleh Allah kesempatan untuk melakukan yang terbaik. Jadi kalau ditanya apa dia? Ambil semua wahyu ni daripada Nabi dan sebarkan semua kepada hamba Allah yang lain sama ada dia menerima tak mahu menerima kita sebarkan dia nak buat apa dia nak atau macam mana apa uh, usaha dia untuk menghalang dan sebagainya kita terus sebarkan jadi kalah segala ujian-ujian dan dugaan itu adalah merupakan syarat atas jihad ini dan contoh yang terbaik adalah Nabi kita Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah Ta'ala beritahu Natijah akhirat Oleh kerana Tijarah Jihad ini Ada keuntungan Allah beritahu kepada kita Keuntungan di antara lain Allah selamatkan daripada azab yang pedih Seterusnya Allah Ta'ala beritahu Natijah ukhrawi Natijah ukhrawi ini Natijah yang akan kita perolehi Selepas mati berkekalan kekal abadi yang besar dia beritahu lebih dahulu dia kata yaghfir lakum dhunubakum nescaya Allah taala akan mengampuni dosa kamu dalam di segi bahasa arab yaghfir ni adalah jumlah jazmi jumlah jazmi kenapa jazmi dia ada dua takwilan bukan takwil dua kemungkinan di sudut bahasa Pertama oleh kerana tuk minu dengan mana aminu ah siwa amri maka yaghfir lakum sebagai jawab bul amri. Aminu billahi wa rasulih jahidu fi sabilillah. Hei orang yang beriman berimanlah kamu kepada Allah dan Rasul. Berjuanglah kamu di jalan Allah. Nescaya yaghfir lakum dzunubakum. Maknanya yaghfir lakum adalah jawab bagi amri Yang kedua ulama tafsir kata yang fil lakum jazmi ini sebagai jawab bagi jumlah hal adullakum Istifaham jawab bagi istifaham kedua-dua adalah merupakan uh, tafsiran yang disebut uh, oleh ulama tafsir dan kedua-dua itu dikira muakhabar Jadi natijah daripada tijarah yang dituntut oleh Allah Taala kepada kita supaya lakukan iman najihat natijah ukhrawinya kita akan dapat apa ya lakum zunubakum jadi oleh kerana dia jumlah jazmiyah kita kena terjemah nesaia nesaia Allah akan mengampuni dosa kamu yakni Allah Taala akan menutupkan kesilapan dan kesalahan kamu semasa dunia ini lagi dan tidak akan dibuka untuk dibalas di akhirat yang kamu takut tu adalah kesalahan bila sampai ke akhirat maka kesalahan tu akan dihisap dan akan dihukum setelah ditimbang mana lebih banyak jika lebih kesalahan dan kesalahan yang lebih itu tak diampun kena jadi kelebihan daripada iman dan jihad ini yang lakum zunubakum nescaya Allah Taala akan mengampuni dosa kamu yakni akan menutup sebab tu sebahagian ulama tafsir terjemah yang filakun. Yastur Yastur lakum dhunubakum Allah menutup kesalahan-kesalahan yang kamu buat Semasa dunia Yang ini dia tidak akan buka untuk diazab Atau dia balas di akhirat Kamu telah buat tapi dia tutup Tutup selama-lama Terjemahan yang kedua adalah Allah Ta'ala hapuskan, Allah maafkan Kesalahan kamu Kamu telah buat tapi dia telah maafkan Jadi apabila kamu telah dimaafkan kamu dikira tidak berdosa lagi. Dan seseorang tu bila dikembali kepada Allah dengan tidak ada dosa sebab dimaafkan, dia hanya bawa pahala saja. Memang syurgalah dia. Yang menyebabkan orang tu akan dihubang terlebih dahulu ke neraka kerana dosa pun ada bawa juga. Masuk sama-sama dalam kubur. Soalnya begitu, alam akhirat. Matinya seorang tu pahala juga pergi sama-sama, dosa juga pergi sama-sama. Jadi dengan amalan iman dan jihad dosa kamu ditutup. Sebanyak mana nak ditutup oleh Allah? Allah lebih tahu. Banyak mana kamu sanggup berjihad, maka sebanyak itulah Allah akan tutup kesalahan dan kesilapan kamu. Dan apabila kamu mati, dosa tertinggal di dunia sebab ditutup, bawa hanya pahala. Selamatlah seorang tu di akhirat. Sebab itulah para sahabat radhiyallahu anhum, tajuk jihad ni adalah tajuk kemenangan mereka. Kemenangan yang kedua, wa yudkhilukum jannat. Allah Taala bukan saja menutupkan kesilapan dan kesalahan kamu di dunia dan kembali kamu hanya bawa amal yang baik, kamu akan dimasukkan ke dalam kebun-kebun syurga yang luas. Sebab jannat sirah jami'. Bukan sebiji. Kebun-kebun syurga yang begitu luas, tajri min tahtihal anhar yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Di bawah pokok-pokok syurga, sungai-sungai di bawahnya. Tempat yang Allah sediakan untuk kamu inap selama-lama. Bukan kebun saja. Bahkan wa masakin thayyibah. Wa sini diterjemah dalam tafsir kusur. Mahligai-mahligai istana-istana yang begitu baik fi jannati adnin dalam kebun syurga yang kekal adnin dengan mana iqamah kebun syurga yang tak berpindah lagi pemiliknya ke tempat lain dia di dunia ni kalau kita tengok tempat tu rasa seronok tempat baru nak tinggal tempat lama dua sekian lama nampak tempat lain lebih hebat tinggal pergi tempat lain pula sebab dunia ni tak pernah memuaskan jiwa siapa-siapa Tapi syurga ada ni, ada makna kekal. Seseorang tu apabila memilikinya dia akan rasa puas dan tak ingin berpindah ke mana-mana. Jadi nisbah pada itu namanya adri, makna iqamah kekal. Jadi masakin at-taibah, mahligai-mahligai yang begitu baik dalam kebun syurga yang kekal. Ulama tafsir sebut kenapa dalam ayat ni untuk orang yang berjihad diutamakan masakinah, mahligai yang satu lagi kalimah yang diguna dalam ayat lain kusur mana mahligai juga kusur maknanya tak mampunya orang miskin untuk memiliki tak terdayanya orang miskin untuk memiliki hanya dapat tengok saja memiliki tidak terdaya jadi nama kusur bangunan yang tak mampu dimiliki kusur ni adalah di segi bahasa bangunan yang tak mampu dimiliki. Jadi Allah beritahu pada kita masa akina taibah tempat mahlika yang begitu hebat begitu indah yang tak mampu dimiliki sebenarnya kecuali bagi seseorang yang Allah Ta'ala kurniakan oleh kerana jihad tuntutannya meninggalkan rumah tangga ke medan oleh kerana jihad, tuntutannya adalah kena tinggalkan rumah tangga ke medan. Maka untuk orang yang berjihad, di antara yang Allah akan ganti adalah oleh kerana kamu sanggup meninggalkan rumah tangga kamu yang kamu sayangi semasa dunia, kami sediakan rumah tangga yang kamu takkan tinggalkan laginya di syurga. Ikut nak jihad. Seperti mana Allah khabarkan juga kepada kita sebiji seperti ini dalam surah Taubah wah masakin tardhohunha jadi siapa-siapa yang mengutamakan peniagaan tempat tinggal yang dia sayang sangat-sangat hingga sanggup tak ingin keluar berjihad Allah beritahu fatarabbasu tunggulah dalam ayat surah surah kita boleh lihat rojak di sana maknanya meninggalkan rumah tangga kerana pergi ke medan ini adalah satu perjuangan yang bukan mudah meninggal ke perniagaan dan urusan yang boleh memberi keuntungan yang besar nak tinggalkannya kerana Nabi jihad bukan mudah nak meninggalkan keluarga seperti mana ayat dalam surah taubat tersebut jadi ketiga-tiga ini seseorang tu untuk tujuan jihad dia terpaksa korbankan rumah tangganya anak pinak dan keluarga terdekat yang menyayanginya perniagaannya sangat menguntungkannya dalam perniagaan pencarian rezeki semua tiga-tiga ini dia sanggup tinggal, baulah dia dikira mujahid. Jadi untuk mereka orang seperti inilah Allah kata, wamasakin ta'jibah, mahligai mahligai yang indah dalam syurga yang kekal. Dzalikal fawzul azim. itulah dia dikira pencapaian Kejayaan yang sangat agung. Kalaulah semasa-masa yang ada apa ni perjuangan ke arah satu wadah. Saya lagi tak tak capai benda ni. Seolah hidup saya kosong. Kadang-kadang orang cakap gitu. Wadah perjuangan dia bila dia capai benda tu, dia rasa puas. Dia rasa duduk dunia ni sudah memenuhi hasrat. Bagi orang dunia lah. Bagi orang dunia. Sampai dia ada benda-benda seperti itu dalam jiwa. Jadi Allah beritahu, Wahai hamba, perkara tu tu khayal lah sia-sia kerana apabila pencapaian yang dicapai oleh ahli dunia hanya kadar dunia dan berkesudahan dengan api neraka dia adalah sia-sia tak kena bagi orang berakal bercita-cita memiliki wadah sedemikian tak kena sangat-sangat akal ada tapi gini saja akhirnya matlamat dia hanya untuk tinggalkan dia tidak cerdik sebenarnya jadi sini Allah beritahu zalikal fawzul azim lafa fawz nak beritahu kalau kamu ada wadah perjuangan syurga yang kekal itulah sebenarnya wadah perjuangan. Zalikal fawzul azim itulah dia dikira telah capai pencapaian uh, matlamat dan wadah kehidupan yang sangat agung. Cuba fahami. Wah yang berakal. Guna akal kamu yang ada tu untuk memahami kehidupan ini untuk itu. Wa ukhra sini wa ni dia panggil uh, sifat bagi mausuf mahzuf. Nikmat yang kedua hasil pada jihad. Hasil daripada iman dan jihad selain daripada selamat daripada azab, selain daripada keampunan dosa, selain daripada mahligai. Nikmat yang kedua. Nikmatun ukhra terjemah ataupun atiyatan ukhra pemberian Allah yang kedua hasil daripada jihad itu ialah tuhibbunha yang kamu sangat suka akannya kerana dia depan mata kamu duniawi kalau kita kata Semahyang ni dapat pahala 27 dia besar roti lagi sebab 27 tu nanti mati dulu tapi roti canai kedah mamak cash tunai dia sanggup tak semayang subuh berjemaah kerana contoh lah bukan ada contoh maknanya manusia ni lebih gemar kepada yang ya sekarang Allah tahu jadi Allah kata wa ukhra hibunha pemberian yang kedua nikmat yang kedua yang kamu biasanya sangat suka kepadanya kerana ia tunai kerana ia adalah satu pemberian tunai apa dia? Nasrum minallah. Pertolongan daripada Allah untuk menewaskan musuh. Nasrum minallah. Pertolongan daripada Allah untuk menewah, menewaskan musuh. Wa fathun qarib. Dan kemenangan menakluk daerah-daerah musuh yang begitu hampir masanya berbanding dengan selepas mati. Masa untuk dapat benda-benda ni sebelum mati. Maka dia hampir berbanding dengan sesuatu yang dijanjikan oleh Allah di syurga selepas mati. Jadi qarib nisbah pada masa. Jadi nikmat yang kedua, pemberian yang kedua yang kamu sangat suka adalah pertolongan daripada Allah untuk menewaskan musuh kamu dan pembukaan daerah musuh untuk kamu tawan dan kamu kuasai. Contoh yang diberitahu oleh Mufassir adalah Kota Mekah dan Khaybar. Orang yang baca ayat ni di kalangan sahabat, dia dapat tengok sebelum mati. Pembukaan Kota Mekah dan juga Khaybar. Mana pembukaan Kota Mekah, pertolongan mengalahkan musuh Arab dan Khaybar kemenangan kata musuh Yahudi, Ahlul Kitab. Dan dua-dua contoh ni memberi keuntungan yang begitu besar kepada para sahabat radhiyallahu anhum yang berjuang bersama Nabi. Kedua-dua pusat pemerintahan yang disegani pada masa itu telah ditakluk Allah Taala letak di bawah tapak kaki sahabat Nabi. Jadi ayat ni memang Allah telah tunaikan. Dengan begitu pun Allah kata wabashiril muminin dan berilah berita gembira akan semua keuntungan ukhrawi maupun keuntungan duniawi kepada orang betul-betul beriman. Bukan munafikin. Bukan munafikin sini Allah Taala beritahu, berilah berita gembira ini kepada orang betul-betul beriman kerana orang betul-betul beriman dia dapat menyempurnakan janji. Dia dapat melaksanakan dengan baik. Dia dapat buktikan semua ini dengan jiwa raga mereka tapi munafikin tak tidak perlu diberi kepada mereka berita gembira kerana mereka tak dapat tak dapat kemudian setelah kamu tahu begini balasan Allah duniawi ukhrawi kedua-dua dijamin tunggu apa lagi ya ayuhalladzi naamanu wa hayun beriman kunu Allah sekarang ini kamu hendaklah jadi pembantu agama Allah sini muqaddar kunu ansara dinillah sebab Allah tak perlu dibantu agama Allah boleh katakan jumhur ataupun keseluruhan mufassirin menterjemahkan uh, ansar Allah sini ansara dinillah oleh kerana itu jangan tunggu wahai orang beriman semua jadilah diri kamu pembantu agama Allah ambil saham Menyebarkan wahyu Allah. Sebab bantu agama Allah, bantu yang asal daripada Allah. Yang daripada nyalah agama. Yang syaitan sentiasa berusaha menghalang daripada fahaman ini. Kata-kata orang duk sebar isi kandungan kitab. kita Allah tak disebarkan. Kadang-kadang isi kandungan kitab, kitab tu kata perkataan manusia. Kadang-kadang tak menepati, kadang-kadang sudah dikira jauh dan menyimpang. Yang dikenaki agama Allah adalah asas pembentukan agama, yakni wahyu. Kerana wahyu adalah merupakan asas maklumat yang perlu dihidupkan oleh semua manusia dan disebarkan. Kerana daripada wahyulah iman yang sempurna. Daripada wahyu ya wahyulah rukun Islam itu amal. Daripada wahyulah segala-gala hubungan hamba dengan hamba yang lain. Tanpa ini dia bukan lagi agama. Sebab itulah kalau kita buka kitab apa sekalipun Baik usuluddin Baik fikhi Baik tasawuf Baik apa pun Kalau dia tak sebut dia kata al-aslu Asal tajuk ni dalam ayat Quran Orang tasawuf pun apabila dia beritahu tentang apa-apa perkara Al-aslu fi hadha Asal dalam perkara tasawuf ni ayat sekian-sekian mana kalaulah mana-mana kitab yang ditulis oleh oleh sesiapa yang menulis atas tajuk agama dalam tajuk apa sekalipun kalau tak beritahu asal bukan agama. Jadi asal inilah perjuangan dan asal inilah sekarang ini menjadi mangsa. Mangsa yang di abaikan. Menjadi dagang. Menjadi seperti mana orang yang tak dikenali. Orang asing masuk di satu kampung, siapa pun tak kenal. Ada yang layan, ada yang tak layan. Betul tak? Pendatang, mari buat kerja kat kita ni, tak perlu tanya dia anak siapa, duduk di mana. Kita dah tahu ni pekerja data asing. Pasti. Adalah tu kerja dia. Tak adalah lah kata nak pergi tanya, kamu ni nama apa, duduk di mana, asal macam mana, mari. tak ada, tak perlu. Sebab dia asing tak perlu beramah mesra, tak perlu didekati, tak perlu ambil berita apa. Jadi agama pada mula-mula dahulu pun seperti orang dagang. Akhir juga dia akan jadi gitu. Fatuba lil ghurawa maka bertuahlah siapa-siapa di kalangan hamba yang ingin rapat dengan agama ketika itu. Jadi hari ini wahyu telah menjadi mangsa seperti orang dagang. Umat Islam sendirilah yang tak peduli padanya. Hakiki, sebenar hakikat tuan-tuan yang mulia. Jadi Alhamdulillah kalau sekiranya kita ingin rapat dengan Allah Ta'ala, sebarkanlah yang asal ini. Kita dalamilah dia, kita cuba fahami dengan baik dan cuba kita sebarkannya. Jadi, kunu ansar Allah. Tunggu apa lagi orang beriman, jadilah kamu pembantu agama Allah. Menyebar agama Allah daripada asas dan asal yang sempurna ini. Kama qala Isa bin Maryam lil hawariyyin man ansari ilallah. Sebagaimana zaman Nabi Isa dulu dia yang bagi dorongan. Apabila dia akan diangkat oleh Allah ke langit dan dia nampak Yahudi-Yahudi itu sudah mula mengancam agama Nasara maka dia tanya sahabat-sahabat seperjuangan di kalangan pengikutnya man ansari ilallah siapa nak menjadi pembantu dan penolong agama yang aku sedang bawa daripada kitab Injil ini siapa mahu sebab tak lama lagi aku akan hilang daripada dunia ini siapa qala al hawariyun berkatalah golongan pengikut pengikut setia di kalangan pengikut Nabi Isa nahnu ansarullah kami bersedia untuk menjadi pembantu agama Allah semasa ketiadaan kamu Lalu Nabi Isa pun diangkat oleh Allah Ta'ala. Apabila diangkat oleh Allah Ta'ala, Nabi sudah tidak ada lagi, maka pengikut Nabi Isa menjadi dua. Pengikut setia, berjuang, selain pada itu, penentang. Jadi, فَأَمَنَا طَعِفَةٌ مِّنْ بَنِي إِسْرَائِيلِ Maka, tetap beriman satu puak di kalangan Bani Israel membela agama Tauhid yang dibawa oleh Nabi Isa melalui kitab Injil. Wa kafarat ta'ifah. Manakala satu puak lagi majoriti menjadi golongan yang mengingkari dan menolak. Cuma ta'ifah di sini ulama ada dua pandangan. Ta'ifah ni siapa? Adakah daripada golongan Nasara sendiri? Yang murtad? Ataupun golongan Yahudi? Dua-dua ni adalah pandangan mereka. Jadi segelintir daripada pengikut Nabi Isa yang menyahut mereka menjadi pembelah tapi majoriti di antaranya yang murtad kerana terpengaruh dengan uh, Yahudi yang berkuasa pada masa itu mereka menentang yang sedikit, sedikit ini walaupun begitu fa ayyadana allazina amanu ala aduwwihim kami memberi bantuan kata Tuhan kepada orang beriman setelah peninggalan Nabi Isa mengalahkan musuh mereka di kalangan Yahudi ataupun golongan asar yang murtad fa asbahu zahirin maka jadilah pengikut Nabi Musa, Nabi Isa yang beriman itu menang di segi hujah. Sini menang di segi hujah. Kenapa kita kata menang di segi hujah? Karena mereka akhirnya dibunuh. Mereka akhirnya habis begitu. Jadi agama asal yang dibawa oleh Nabi Isa hilang begitu saja dimonopoli oleh agama yang telah berubah yang merupakan agama kufur telah hidup di kalangan pengikut Nabi Isa hingga hari ini. Tengok mana lagi pengikut Nabi Isa yang beriman betul-betul sudah tidak ada. Seandainya mereka ada, mereka akan jadi orang beriman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biar ada kata-katanya yang telah syirik kepada Allah, yang telah berubah akidah, baik Yahudi maupun Nasara. Jadi ayat ni nak beritahu untuk agama Nasara, sebab itulah Nasara namanya Nasara. Sebab nama gelaran bagi pembantu agama. Jadi orang Nasara, Nabi mereka minta supaya menjadi pembantu. Mereka sanggup. Umat akhir zaman Allah minta supaya menjadi pembantu agama. Adakah kita tak sanggup? Fikir-fikirlah umat akhir zaman. Dulu agama Nasara yang berasas kepada kitab Injil, Nabi Isa kata, Man ansari ilallah. Siapa nak tolong aku untuk menegakkan agama Allah daripada wahyu Injil ini? Maka ramai pengikut-pengikut yang setia sanggup. Untuk umat akhir zaman, Allah beritahu, Ya yuhalladina Allah sendiri. Wahai orang telah beriman di kalangan umat Nabi Muhammad. Kunu ansar Allah. Kamu semua hendaklah jadi pembantu agama Allah. Jadi apabila Allah bagi apabila Allah apa ni bagi tawaran kepada kita, bagi galakan kepada kita supaya menjadi pembantu agama, kalau kita tak menyahutnya rugilah kita. Jadi ayat ni sebenarnya uh, ayat yang nak beritahu pada kita uh, ke kesemua kita kena sahut. Jangan jadi orang yang tengok agama uh, diganyang dia bahkan dia kena bersedia berusaha. Jadi ayat ni ulama bezakan uh, ayat ke-10 jihad dengan mana kita Ayat ni ayat yang ke-14 jihad dengan mana sebar wahyu. Jadi kita semua boleh buat. Kalau ayat dengan mana kita nanti tunggu satu masa kelak. Tak tahu bila. Peperangan akan berlaku hingga zaman Mahdi nanti tapi mesti ada khalifah. Tanpanya tak boleh. Jadi jihad kena buat. Usaha kena dijalankan. Jadi jihad dengan mana sebar wahyu sentiasa ada dan siapa pun boleh buat. Baik lelaki maupun wanita Orang duduk di desa maupun di kota Orang biasa ataupun hamba sahaya Remaja ataupun orang tua Semua boleh buat Tidak ada alasan Terserah tu kata saya ni duduk pada zaman ni Kampung ni, bandar ni Saya tak mampu, tidak boleh Kerana ayat ni, ayat ke-14 Adalah penyebaran wahyu Semoga Allah pilih kita semua Daripada kalangan yang bersedia Menjadi pembantu agama Allah Untuk menyebarkan wahyu Allah daripada kitab Allah Al-Quran maupun hadis-hadis hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada sunnah baginda. Alhamdulillahirabbil <tik> alamin. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda wa ja'al akhiratana khairan minal al Wa Radina billahi rabbana wa bil Islam dinana wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Allahumma اللهم اجعل القران حجه لنا يا ارحم الراحمين ولا تجعل القران حجه علينا يا رب العالمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه